menyentuh kepada failure pada pagi tadi, gangguan perkhidmatan pada jam 9 pagi adalah berpunca daripada train 40 yang dirapati tidak boleh bergerak selepas platform Prasasani, sedikit selepas Prasasani. Pada peringkat awal, setelah semua langkah untuk menggerakkan train 40 diambil, pusat kawalan operasi dengan segera menghantar train 20 ke Pasar Seni untuk menunda train 40 yang didapati rosak. Walau bagaimanapun, setelah beberapa percubaan train 20 gagal menunda train yang rosak, dan situasi ini memerlukan bantuan lanjut daripada pihak penyelenggaraan. Bekalan sumber kuasa terpaksa diputuskan untuk membenarkan sementara, untuk membenarkan pihak penyelenggaraan memeriksa keseluruhan train tersebut. Pemeriksaan lanjut telah mendapati komponen mekanikal iaitu traction rod dan juga power collector pada sistem train telah patah dan tersekat pada sumber kuasa track iaitu power rail yang menghalang pergerakan train, seterusnya menyebabkan lintar pintas. Ini adalah finding kami, preliminary finding kami yang berlaku, yang mana ini yang didapati power collector shield, power collector assembly dalam keadaan baik. Ia dalam keadaan baik, intact, dan ini adalah power collector shoes yang pada pagi tadi ia telah patah. Ini dua ni yang telah patah itu ya. Ini dua ni telah patah, dan ini front view, dan ini ialah di apa, di side view. Tanya apa yang menyebabkan dia sampai terbengkok? Peringkat awal pemeriksaan kami mendapati traction rod itu, ini peringkat awal ya, peringkat awal mendapati traction rod telah mengalami patah. Bila patah ia dangling, bila dangling tu ia telah membuatkan bersangkut kepada collector, power collector, dan power collector itu berhubung dengan power rail. Masa itulah yang berlakunya lintar pintas. Itu yang menyebabkan jadi kelembapan. Ya. Dia tidak ada kebakaran, tetapi berlakunya lintar pintas sahaja. Bila lintar pintas ia ada keadaan meletup tu ada. Adakah tu kemungkinan benda tu boleh patah? Tak ada. Dia bukan berlakunya kelebihan penumpang. Kelebihan penumpang lagi baiklah sebenarnya untuk syarikat. Dia bukan berlakunya. Situasi ini boleh berlaku bila ada foreign object yang berada di track, dan dia mungkin ada kemungkinan besar train melanggar dan telah mematahkan sedikit. Dan perkara ini masih lagi dalam siasatan kami.